Mari beramai-ramai ke sesi autograf dan temu mesra bersama pelakon utama dan novelis Adam dan Hawa, Aaron Aziz, Nadia Nisa, Aisyah Sofia, pada 2 September 2012 pukul 12.30 hari hingga 2 petang bertempat di MPH One Utama. Adam dan Hawa, Isnin hingga Khamis 10 malam, eksklusif di Astro Mustika HD.